Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kita sambung hikmah yang kedua, ahli asbab dan ahli tajrid. Matanya, iradatuka tajrid ma'a iqamatillah iyyaka fil asbabi minasyahwatil khafiyyah wa iradatuka al asbab ma'a iqamatillah iyyaka fit tajrid inhitatun minal himmah himmatil aliyah. Maksud dia keinginan untuk lepas dari urusan duniawi, padahal Allah membekalimu dengan sarana penghidupan adalah syahwat yang samar. Sedangkan keinginanmu untuk mendapatkan sarana penghidupan, padahal Allah telah melepaskanmu dari urusan duniawi, adalah suatu kemunduran dari cita-cita luhur. Syarahnya, kebergantungan manusia kepada sebab dan akibat yang kita cerita pada hikmah yang pertama dulu, membuat hati kita semakin pudar dalam menghampirkan diri kepada Allah. Mengharap imbalan atau hasil amal dari Allah, sama ada di dunia atau akhirat, juga menghalang seorang hamba itu untuk masuk ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nampak dah kenapa kita tak boleh hampir dengan Allah. Susah, berat nak ingat Allah, kerana beberapa faktor yang telah kita sebutkan tadi. Hati yang bebas dari segala kepentingan ialah hati yang tidak bergantung selain Allah. Dia berada dalam suasana penyerahan kepada Allah. Inilah pengertian tajrid. Maka hikmah kedua ini memberi penerangan serta pemahaman mengenai ahli tajrid dan ahli asbab. Poin yang pertama, ahli asbab. Mereka ini melihat kepada makhluk dulu, kemudian melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apabila golongan ini berjaya melakukan sesuatu amal dengan ikhlas, maka dia akan melihat dirinya yang mewujudkan ikhlas tersebut. Itu ahli asbab. Poin yang kedua, ahli tajrid. Golongan ini melihat kepada Allah dahulu, kemudian baru melihat kepada makhluk. Contohnya, seorang miskin diberi oleh sang kaya harta yang banyak, sehingga dia menjadi jutawan dengan sebab harta itu. Jika ditanya orang bagaimana dia kaya, maka dia akan malu untuk mengatakan kekayaannya itu hasil dari jerit payahnya, kerana malu terhadap diri sendiri. Maka jika si miskin melihat kekayaannya itu datang dari si kaya tadi, begitulah ahli tajrid melihat ikhlas itu datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah yang layak dipuji, bukan hamba. Jika seseorang memujinya, maka dia mengembalikan pujian itu kepada Allah. Kalau orang puji dia, pujian itu tidak memberi kesan kepada dia, sebab yang berhak dipuji adalah Allah. Walau banyak mana sekalipun kebaikan yang dilakukan, dia tetap melihat Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang memberinya taufik untuk beramal. Golongan ini dia sangat banyak
melakukan amal kebaikan, tetapi dia melihat Allah yang menyebabkan, yakni yang memberi taufik kepadanya sehingga dia boleh beramal. Itu maksud dia melihat kepada Allah dulu. Maka jika ahli tajrid sudah berada dalam suasana penyerahan kepada Allah, kemudian timbul bisikan pada hatinya bahawa dia ingin kembali pada suasana asbab. Ini jawapan balik kepada matan yang kita baca tadi. Maka inilah yang dimaksudkan pada kalam hikmah yang kedua ini, iaitu syahwat yang samar. Ini maksud kalam hikmah yang kedua. Apa dia? Bila kita sudah berada di makam tajrid, kita usaha sedikit, Allah beri rezeki yang banyak. Kita tak usaha, Allah beri juga rezeki yang banyak. Apa yang terlintas dalam hati kita, semuanya datang di hadapan mata. Semuanya diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika itu, kadang-kadang dia akan adanya bisikan dalam hati itu yang menyuruh dia untuk bekerja seperti ahli asbab. Misalnya contoh, dia tengok orang kerja sebulan boleh dapat 100,000, 200,000 atau 50,000. Jadi timbul dalam hati dia, aku nak buat kerja macam dia jugalah supaya aku dapat seperti mana yang dia dapat sebulan 100,000 atau 200,000. Maka bisikan untuk turun makam itu daripada makam tajrid, dia nak pergi kepada makam asbab, itu adalah syahwat yang samar. Begitulah sebaliknya, jika dia berada di makam asbab lalu dia terburu-buru untuk masuk ke makam tajrid, dia dengar orang golongan tajrid ini Allah sentiasa memberi bantuan kepadanya, macam-macam kelebihan, tapi dia usaha sikit, maka dia terburu-buru, syahwat itu bisik dalam hatinya untuk masuk, meninggalkan makam asbab dan pergi ke makam tajrid. Maka bisikan yang samar itu datangnya dari syahwatmu, jangan sekali-kali kamu turuti. So macam mana kita nak buat? Tetaplah di makammu sendiri. Scan diri kita ada di makam mana. Kalau asbab, tetaplah di makam asbab itu. Kita perlu bekerja, memberi makan anak, isteri, ada banyak benda yang perlu kita bayar, kita selesaikan. Maka tak mungkin tidak, kita kena kerja juga. Teruskan pekerjaanmu. Dan satu yang dipesan oleh Al-Imam Ibnu Ata'illah As-Sakandari rahimallahu ta'ala, dalam kamu bekerja, maka jagalah syariat Islam itu. Maksud dia, kalau kita berniaga, jangan tipu orang dalam perniagaan. Tulus, jujur, amanah. Masuk waktu semayang, tinggalkan perniagaanmu, semayang. Ada waktu duduk dalam majlis ilmu, belajar fiqh, sah, batal, haram, sunat, harus, makruh, belajar akidah. Cari ruang dan waktu, bekerja, dan jangan lupa apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah lama kelamaan Allah akan menolakmu masuk
ke dalam lautan tajrid. Allah meletakkanmu dalam lautan tajrid itu lebih baik daripada engkau berusaha sendiri untuk masuk ke sana. Okey. Dan jika kita berada di makam tajrid, maka tetaplah teruskanlah dengan amal, teruskanlah dengan tawakal, bersabarlah atas segala ujian Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana di situ telah ada jaminan daripadanya. Wallahu ta'ala a'lam. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.